So kalau kita tengok baru-baru ni ada lagi kes kematian daripada pihak kementerian, ada cadangan ke daripada segi garis panduan yang lebih tegas ke apa, sebab ada juga isu-isu yang rumah pengasuh yang tak didaftarkan dan di luar pihak pengetahuan pihak kementerian juga tak mampu nak minta kan. Jadi bagaimana daripada segi anak semak itu? Dia macam ni, prosedur sebelum dia melaksanakan itu, sebelum dia operate sebagai tempat pengasuh ataupun taska, whatever it is, memang kerajaan local government akan memohon kepada pemohon kita untuk recommend. Tetapi kita hanya recommend sama ada dia layak atau tidak untuk operate itu. Dan sebelum kita recommend pun, kita akan mengadakan pemeriksaan. Jadi daripada situ kita tahu orang ini ataupun tempat ini memang ada niat untuk menjalankan taska ataupun menjadi pengasuh di rumah kadang-kadang. Dan tetapi pada masa yang sama, it has to get the approval from the local authority ya, kerana mereka lebih teratur dari segi keselamatan dan juga keseluruhan premis itu, supaya ia menepati peraturan atau kriteria yang diperlukan, especially melibatkan keselamatan keseluruh penghuni di situ. Dan di situlah ianya kadang-kadang mereka tersangkut di situ. Tetapi dari segi dari pihak kita juga, kita cuba memikirkan bagaimana kita nak mengetatkan. Dan kalau pihak local authority masih belum dapat memberi kelulusan, kita boleh bincang bersama lah supaya kalau kami luluskan dahulu mengikut peraturan kami, sama ada itu dibenarkan juga, because we have to respect apa yang local authority nak buat. Mereka melihat dari sudut bomba macam mana, kalau berlaku fire dia nak escape di mana. So kami hanya lebih kepada pengasuh saja, tempat ruang rumah itu besar mana, tetapi tidaklah selengkap macam mana local authority itu. Jadi kami terpaksa memikir sedalam-dalamnya. Cuma yang kami nak ketatkan di sini ialah dari sudut the schedule unannounced visit. Visit yang tidak kita maklumkan, itu mengejutkan. Jadi memang kita ada jadual, tetapi jadual itu kita tak perlu maklumlah kepada mereka ini. Cuma saya nak nyatakan di sini, yang kami boleh lakukan ialah mereka yang telah memohon dan belum diluluskan. Jadi kita tahu. Tetapi kalau mereka belum memohon, jadi kami tak tahu. This is where we will require public punya cooperation untuk maklumkan kepada kami. Dan pada masa yang sama, baru-baru ini saya ada perbincangan dengan DIG, iaitu Datuk Sri Ayub Khan. Kami berbincang dan saya telah memohon supaya dibenarkan kami memohon mereka untuk membantu melakukan vetting kepada pengasuh ini. Jadi setakat ini mereka bersetuju, cuma sebab ianya berlaku baru last week. Jadi kami mohon agar pejabat kami secara pentadbiran bersama pihak polis untuk berbincang secara lanjut untuk to formalize kita punya request itu.